Selamat petang kepada yang datang dong syarahan. Ini cuma hanya pesanan ucapan pengerusi kejohanan latihan. Buku teks ku sekolahkan. Selamat pagi cikgu. Baiklah, kelas diteruskan lagi dengan bab 4.3 iaitu haba pendam tentu. Okey, so kita teruskan dengan haba pendam. Alright, jirim ni dia boleh wujud dalam keadaan tiga keadaan iaitu pepejal, okey, cecair dan gas. Okey, so apa beza dia? Perbezaan dia ialah dari segi keadaan jirim lah. Iaitu yang pertama ialah dari segi susunan dan yang kedua ialah dia punya pergerakan molekul. Di mana pergerakan ni dia akan menunjukkan bahawa ikatan antara molekul, di mana yang paling kuat sekali ialah pepejal. Alright, pepejal paling kuat daripada ikatan-ikatan yang lain iaitu pada cecair dan juga pada gas. Okey, disebabkan molekul gas ni dia bebas ataupun dia bergerak secara rawak, maka ikatan molekul gas adalah dikira yang paling lemah. Okey, rajah di bawah ni menunjukkan proses perubahan fasa jirim. Okey, so semasa proses perubahan fasa jirim ni seperti peleburan dan pendidihan, apa yang berlaku ialah suhu masih lagi sama ataupun suhu dia berada dalam keadaan tetap walaupun haba terus dibekalkan. Okey. Manakala haba diserap, kalau yang atas tadi ialah semasa haba perubahan ni ya. Haba yang diserap. Okey, so perhatikan dekat sini, okey, haba diserap. Okey, so dalam proses peleburan dan juga proses pendidihan, apa yang berlaku ialah pada ketika itu haba diserap. Alright, so pada ketika proses peleburan dan pendidihan, haba diserap. Maksudnya ialah haba diserap, tetapi kamu perhatikan dia, bila sepatutnya bila haba diserap, suhu pun akan meningkat. Okey, tetapi apa yang berlaku ialah pada ketika haba diserap pada waktu peleburan dan pendidihan, suhunya adalah tidak berubah. Okey. So, apa benda ni? Okey, so inilah yang dikenali sebagai haba pendam. So, haba pendam ialah proses yang melibatkan proses penukaran keadaan jirim tanpa perubahan suhu. Alright, so kita perhatikan masa kondensasi dan juga pembekuan. Okey, kalau atas tadi peleburan dan pendidihan, peleburan ialah bertukar daripada pepejal kepada cecair dan pendidihan ialah daripada cecair kepada gas. Okey, so yang atas ni ialah proses yang melibatkan haba diserap. Manakala yang bawah pula iaitu kondensasi dan pembekuan. Kondensasi daripada gas dia tukar kepada cecair, pembekuan dia tukar daripada cecair kepada pepejal. Alright, so yang ini proses ni melibatkan haba dibebaskan. Okay, tapi masih lagi sama iaitu apa yang berlaku ialah dia melibatkan tanpa perubahan suhu. Okay, so seperti yang cikgu kata tadi ya, haba pendam, bermaksud haba pendam ialah proses perubahan keadaan jirim tanpa perubahan suhu. Okay, so gambar rajah ni menunjukkan proses perubahan keadaan jirim. Okay, so pada ketika mana haba diserap? Okey, so kamu kena tengok dekat sini. Haba diserap adalah ketika proses peleburan. Okey, yang pertama iaitu daripada pepejal dia berubah menjadi cecair. Dan yang kedua ialah pada ketika pendedihan, iaitu daripada cecair dia bertukar menjadi gas. Alright. Dan haba dibebaskan dalam dua keadaan. Yang pertama ialah pembekuan, iaitu daripada cecair dia bertukar menjadi pepejal, itu haba dibebaskan. Dan kedua ialah daripada gas dia bertukar menjadi cecair, iaitu dalam proses kondensasi. So lihat perubahan daripada keadaan jirim. Okey, so haba dibebaskan menyebabkan molekul-molekul menjadi lebih rapat. Okey, berbanding dari haba diserap. Okey, kalau haba diserap daripada keadaan pepejal rapat, okey, menyebabkan jarak antara molekul bertambah. Alright, next kita perhatikan apa yang dimaksudkan dengan haba pendam tentu. Okey, kuantiti haba yang diperlukan untuk mengubah keadaan jirim. Okey, haba pendam tentu maksudnya ialah kuantiti haba yang diperlukan untuk mengubah keadaan jirim. Suatu objek bergantung kepada jisim dan jenis bahan dia. Oh, bukan maksud dia. Ini dia beritahu permulaan. Okey, so haba pendam yang ni maksud dia. Alright. So, haba pendam tentu ialah kuantiti haba
yang diserap atau dibebaskan semasa perubahan fasa bagi 1 kilogram bahan tanpa perubahan suhu. Okay, yang atas ni dah beritahu bahawa haba ni yang untuk mengubah keadaan jirim, dia bergantung kepada jisim dan juga jenis bahan dia. Okey, kuantiti haba yang diperlukan lah, maksudnya berapa banyak yang diperlukan untuk ubah keadaan jirim tu. So dia bergantung kepada jisim dan juga jenis bahan. So maksud haba pendam tentu iaitu L, simbolnya ialah L. Okey, itu kuantiti haba yang diserap atau dibebaskan semasa perubahan fasa bagi 1 kilogram bahan tanpa perubahan suhu. Alright. Dia punya simbolnya ialah kita akan pakai L, kuantiti haba yang diperlukan bagi suatu jisim. Okey, so Q per dengan M. Alright. Dia punya Q ialah haba. So haba dia punya unit dia ialah joule dan jisim unit dia ialah kilogram. So dia punya unit bagi muat haba pendam tentu ialah joule per dengan kilogram ataupun joule kg negatif 1 untuk unit dia. Alright. So M ialah jisim objek tu jisimnya berapa ataupun berapakah perubahan keadaan jirim. Kena tahulah berapa jisim yang berubah tu. Dia punya jisim dia. Alright, Q ialah haba yang dibebaskan ataupun haba yang diserap semasa perubahan fasa. Alright. Okay, so haba pendam tentu dia terbahagi kepada dua. Yang pertama ialah kita panggil sebagai haba pendam tentu pelakuran. Okay, so pelakuran ni dia berlaku antara dua, iaitu daripada pepejal kepada cecair, dan satu lagi ialah daripada cecair kembali kepada pepejal. Okey, so ini ialah haba pendam tentu pelakuran. Okey, kalau kita baca mana, yang ni dia detail sikitlah. Iaitu maksud haba pendam tentu pelakuran LF, haba pendam tentu pelakuran ialah kuantiti haba yang diserap. Okey, so untuk perubahan daripada pepejal kepada cecair, pepejal kepada cecair, haba dibebaskan. Okay. Haba dibebaskan. Okey, haba, kuantiti haba yang diserap ataupun kuantiti haba yang dibebaskan semasa pembekuan bagi 1 kilogram bahan tanpa perubahan suhu. Okey, haba pendam tentu penguapan pula, iaitu LV. Okey, haba pendam tentu penguapan, dia punya simbolnya ialah LV. Ialah dekat sini maksudnya ialah kuantiti haba yang diserap semasa proses pendidihan. Okey, so kalau tadi dalam pelakuran ialah semasa peleburan ataupun semasa pembukuan lah. So beza dia dekat situ . Alright, so haba penentu penguapan ialah kuantiti haba yang diserap semasa pendidihan. Okay, ini yang pertama. So dalam pendidihan haba diserap. Okay, so satu lagi ialah kuantiti haba yang dibebaskan semasa kondensasi. So ada dua lah. Yang atas pun sama. Haba pendam tentu pelakuran. Okay, untuk peleburan. Okay, so untuk peleburan haba diserap. Okay, haba diserap. Satu lagi ialah haba dibebaskan semasa pembekuan. Okay, so belakang sama lah. Bagi 1 kilogram bahan dan juga tanpa perubahan suhu. So yang bawah pun sama juga. 1 kilogram bahan tanpa perubahan suhu. Okay, so bawah ni menunjukkan lengkungan pemanasan bagi suatu objek. Iaitu dia, macam mana dia berubah daripada pepejal menjadi gas. Okay, so cikgu buat, cikgu cerita sikit. Dia ada berubah petakat lah. Okay, yang pertama kamu kena perhatikan ialah pada keadaan QR. Dan satu lagi ialah pada keadaan ST. Okey, so di mana pada QR ni ialah pepejal dalam dua keadaan lah, pepejal dan cecair. Dan juga pada keadaan ST ni dia berada dalam keadaan dua keadaan. Okey, iaitu pada keadaan cecair dan juga gas. Okey, so kita mula daripada PQ dahulu. Alright, pada keadaan PQ, okey, so kamu perhatikan pada keadaan PQ suhu dia semakin meningkat. So pada paksi Y meribatkan suhu, sebelah kanan ialah pada paksi X ialah masa. So maksudnya makin ke kanan makin bertambah masa lah. Alright, so yang atas ni pula semakin bertambah ke atas ialah semakin tinggi nilai suhu. Okey, so pada keadaan PQ, bila kamu panaskan suatu pepejal. Okey, so pepejal dipanaskan, haba diserap. Okey, suhu bertambah. Kenapa suhu bertambah? Sebabnya ialah tenaga kinetik dia bertambah.
Maksudnya pergerakan molekul dia semakin melaju lah. Alright, tetapi apa berlaku ialah pada keadaan QR, kamu dapati bahawa suhu dia maintain. Okay, suhu dia maintain. So, pada ketika ini, dia berada dalam dua keadaan separah lah. Ada half pepejal dan juga half cecair. Ataupun sebahagiannya ada yang masih lagi belum bertukar sepenuhnya kepada cecair lah. Iaitu berlaku pada ketika ini ialah berlaku keadaan peleburan. Alright. Kalau dalam keadaan Q, ni pepejal mula melebur. Okay, dalam keadaan QR ni, dia sedang melebur. Sedang maksudnya sedang melebur ni, dia half-half lah. Okay, dalam keadaan R ni, dia dah semuanya dah melebur. Okay, so tengok ada titik, ada point dekat sini, Q dan juga R. So, keadaan Q dia mula nak melebur. So, antara QR ni, dia dalam separah-separah. Dan bila lepas daripada R, maksudnya dia dah bertukar sepenuhnya menjadi cecair. Alright. Okay, so pada keadaan QR, haba yang diserap tadi, okay, digunakan untuk melemahkan ikatan molekul. Okay, digunakan haba, maksudnya tenaga yang diserap tadi digunakan untuk melemahkan ikatan molekul, menyebabkan tenaga kinetik tidak berubah. Okay, so bila tenaga kinetik tidak berubah, maka suhu pun tidak berubah. Sebab tu dia akan jadi malar. So, kamu perhatikan dekat sini, pada keadaan pepejal dan cecair, suhu dia adalah sama. Okay, so next, yang dia kata sini, molekul dibebaskan daripada kedudukan tetap dan bergerak antara satu sama lain. So, dalam keadaan pepejal kan, molekul-molekul ni rapat. Okay, so bila dalam keadaan separah pepejal dan cecair, dia nak bertukar, bermaksud dalam keadaan dia, molekul dia semakin bebas lah. Alright, next, kita tengok pada keadaan R dan S. Okay, so pada keadaan R dan S, cecair ini dah sepenuhnya bertukar menjadi cecair. Yang ini dia nak pergi dipanaskan sehingga takat didih. Ini nak keadaan nak tukar kepada gas lah. Maksudnya nak pergi kepada keadaan pendidihan. Okay, tapi masih lagi belum sampai ya. Alright. So dalam keadaan RS ni, apa berlaku ialah haba diserap. Okay, suhu dia bertambah. Kenapa suhu bertambah? Sebab tenaga digunakan untuk meningkatkan tenaga kinetik bagi suatu bahan. Alright. Next ialah kita perhatikan pada S dan T. Okay, S dan juga T. So, dalam keadaan S dengan T, dia samalah. So, dalam keadaan S, dia fully cecair. Itu dia mula nak mendidih. Pada keadaan ST, dia separah-separah. Maksudnya, ada yang dah berubah menjadi gas. Ada yang masih lagi dalam keadaan cecair. So, dia maksudnya sedang mendidih. So, pada keadaan T pula, sepenuhnya. So, T ni maksudnya semua cecair telah mendidih. Maksudnya, bila dah sampai takat tu, semua dah bertukar menjadi gas. Dia dah bertukar fasa lah. Dia dah menjadi gas lah dekat kawasan ni. Alright. So, kita perhatikan pada keadaan ST. So, ST ni ialah pada ketika berlakunya proses pendidihan. So, pada ketika pendidihan, haba yang diserap tadi digunakan untuk memutuskan ikatan. Okay, so tenaga digunakan untuk memutuskan ikatan menyebabkan tidak ada tenaga yang menyebabkan molekul bergerak lebih laju. So, tenaga kinetik tidak bertambah. Okay, so bila tenaga kinetik tidak bertambah, suhu akan masih sama ataupun suhu dia malar, stay sama lah, tidak berubah. Okay, so keadaan ini kita panggil sebagai takat didih. Okay, so takat didih. Takat ni ialah pada ketika dia mula nak mendidih lah. Satu lagi, QR ni ialah takat lebur. Pada ketika dia nak mula melebur. Alright. So, yang keadaan ST ialah takat didih. Alright. Okay. Dan lepas tu ialah berlakunya TU. Iaitu convert semua dah bertukar menjadi gas. Okay, so pada ketika itu barulah pemanasan. Okay, gas dipanaskan. Iaitu haba digunakan. Haba diserap. Menyebabkan tenaga kinetik molekul semakin bertambah daripada dia menyebabkan suhu semakin bertambah. Okey, yang di bawah ialah lengkungan bagi suatu penyejukan. Kalau yang di atas tadi melibatkan penyerapan haba, yang di bawah melibatkan haba dibebaskan. Iaitu daripada gas dia akan bertukar menjadi pepejal. Okey, perhatikan pada keadaan PQ. Okey, so kamu tengok pada PQ, suhu semakin menurun ke bawah, iaitu pada ketika ini haba dibebaskan, suhu berkurang. Okey, dan juga tenaga kinetik dia berkurangan. Itu pada ketika haba dibebaskan menyebabkan tenaga kinetik dia berkurangan dan menyebabkan suhu dia pun berkurangan. Okey, so ini berlaku pada ketika keadaan P dan Q. Okey, pada ketika keadaan Q dan R, so kamu dapati bahawa graf dia mendatar, iaitu suhu dia malar.
So apa berlaku dekat kawasan itu ialah berlakunya proses di mana kita panggil perubahan daripada gas kepada cair, iaitu berlakunya proses kondensasi. Okey. So pada titik Q, okey, gas dia mula terkondensasi. So pada keadaan Q, titik Q dan titik R, dia sedang, okey, sedang terkondensasi. Maksudnya masa dia pada ketika ini keadaan-keadaan molekul dia berada separa dalam keadaan gas dan juga separa berada dalam keadaan cair. So pada titik R, semua gas telah pun terkondensasi. So apa yang berlaku ialah pada ketika pembebasan haba pendam, molekul-molekul ni dia membentuk semula ikatan. So haba yang dibebaskan tu menyebabkan molekul membentuk ikatan, menyebabkan tenaga kinetik tidak berubah ataupun tidak berkurang, dan menyebabkan suhu dia ketika perubahan tersebut, suhu adalah kekal tetap ataupun dia berada dalam keadaan malar. Iaitu molekul bergerak antara satu sama lain, iaitu pada keadaan Q dan R. Okay, next ialah keadaan R dan S. So pada ketika ini, suhu juga menurun, di mana dia berlaku pada ketika semua dah convert kepada cecair ya. Alright, so pada ketika ini dia cair, dia mula menyejuk, iaitu dia dah mula bertukar kepada pepecah lah. Okay, so apa berlaku pada ketika RX, haba dibebaskan menyebabkan tenaga kinetik molekul berkurangan, dan bila tenaga kinetik berkurangan menyebabkan suhu berkurangan. Alright, next kita perhatikan pada keadaan S dan T. So S dan T ialah keadaan di mana berlakunya proses pembekuan, iaitu perubahan daripada cecair dia bertukar menjadi pepejal. Di mana pada keadaan ST, okey, pada keadaan ST cecair sedang membeku. Bila dia sedang membeku, bermaksud bahawa haba pendam yang dibebaskan menyebabkan ikatan molekul menjadi kuat, iaitu molekul bergetar sekitar dan menjadi kedudukan tetap, maksudnya dia menjadi semakin rapat. Okey, so apa berlaku ialah haba tadi tidak menyebabkan tenaga kinetik berkurangan, maksudnya tidak berkurang. Okey, so bila tidak berkurang, suhu pada ketika itu pun akan menjadi malar, maksudnya tidak berubah. Okey, pada ketika semuanya telah pun bertukar menjadi pepejal, okey, so pepejal terus menyejuk. Okey, pepejal tu maksudnya bila haba dibebaskan lagi banyak, lagi sejuklah bahan tersebut. Iaitu haba dibebaskan, tenaga kinetik akan semakin berkurangan dan menyebabkan suhu semakin berkurang. Alright, kita teruskan pada bahagian bawah. So yang di atas ni perbezaan di antara haba pendam tertentu pada bahan-bahan yang lain. Okey, bermaksud setiap bahan mempunyai haba pendam tertentu, pelakuran dan penguapan yang berbeza. Okey, di bawah ialah bagaimana kamu nak menentukan haba pendam tertentu, pelakuran bagi ais dan juga penguapan bagi air. Okey, pelakuran kita nak tengok ialah daripada ais bertukar menjadi air ataupun daripada pepejal menjadi cecair. Untuk penguapan pula kita akan cari ialah daripada air bertukar menjadi gas. Alright, so bahan-bahan dia ialah seperti dalam rajah. Cuma kamu perhatikan untuk A, menentukan haba pendam tentu bagi pelakuran ais, kamu akan sediakan dua set. Okey, yang pertama ialah kita panggil set kawalan, dan satu lagi ialah set eksperimen. Yang membezakannya ialah set kawalan ni kita akan perhatikan ais bertukar menjadi air disebabkan oleh suhu sekitar sahaja. Manakala untuk set eksperimen adalah kita menggunakan pemanas rendam dan juga ditambahkan dan juga daripada suhu luar lah. Alright, okay, so maksudnya untuk yang set kawalan ni ais bertukar menjadi air disebabkan oleh suhu sekitar sahaja. Untuk yang sebelah kanan, set eksperimen ditambahkan dengan pemanas rendam, iaitu kita ambil daripada bekalan kuasa lah. Maksud kamu kenakan haba daripada pemanas rendam dan campurkan dengan pencairan akibat daripada suhu luar. Okay, so kenapa ada dua? Okay, sebabnya satu kita nak tahu akibat daripada luar berapa, dan kemudian yang ini ialah daripada pemanas rendam dan juga suhu luar. So nanti kita akan tolak lah, baru kita tahu berapakah pemanasan jisim air yang terhasil
Okey, proses pencairan yang semata-mata akibat daripada pemanas rendam sahaja. Lepas tu kamu ada dua set kawalan. Okey, untuk di bawah abang pendam tentu penguapan, kita tidak ada set kawalan. Okay, kenapa tidak ada set kawalan? Sebabnya ialah dekat sini kamu dah letakkan satu bikar, di mana bikar ni kita dah lapik dengan kertas tisu. So bila haba dibekalkan, dapat mengelak haba daripada keluar. Okay, so bermaksud haba yang dibekalkan akan stay dekat dalam kawasan ni lah. Tetapi masih lagi berlakunya haba keluar, okay, mungkin dia keluar daripada permukaan atas dan sebagainya. Tapi dah dikurangkan lah. Alright. So dekat sini kamu akan ambil benda yang sama. Apa yang kita akan ambil ialah kamu akan ambil G-SIM awal dan G-SIM akhir. Okey, G-SIM awal dan G-SIM akhir, masa yang diambil dan juga kuasa pemanas. Kemudian kita akan masukkan dalam rumus. Okey, L sama dengan Q per M. Okey, di mana Q yang diguna pakai ialah PT ya. Haba yang dibekalkan ialah daripada daripada kuasa pemanas. Dan juga G-SIM ialah perubahan keadaan G-SIM. Okey, iaitu bacaan awan dan raca elektronik untuk kita dapatkan haba pendam. Okey, so dalam eksperimen ni memang kita akan dapat nilai yang ralat. Maksudnya jika diberikan nilai yang sebenar, iaitu haba pendam tutup pengukuran bagi AIS ialah 3.34 10 kuasa 5. Dan haba pendam tutup penguapan ialah 2.26. So dapat, bila dalam eksperimen, nilai yang kamu dapat mungkin lebih besar dan mungkin lebih kecil. Okey, so di sini disebabkan oleh perbezaan dari segi haba lah. Haba yang dibekalkan dan juga haba yang dibebaskan akibat daripada luar dan juga faktor-faktor lain. So memang akan ada ralat sikit dari segi nilai. Okey, so macam mana nak menambah kejituan? So macam ni, kalau dekat eksperimen ni kita boleh gunakan gantikan kertas tisu lah. Kita gantikan dengan sesuatu yang mana dia punya penempat haba dia adalah lebih baik dan sebagainya lah. Alright. Perhatikan raja di bawah menunjukkan proses perubahan fasa air apabila haba pendam diserap dan dibebaskan. Yang di sebelah kiri, semasa ais melebur, okey, semasa ais melebur, molekul dia menyerap haba. So proses peleburan melibatkan penyerapan haba. Okey, di mana penyerapan ni menyebabkan ais bertukar kepada daripada fasa, okey, fasa pepejal kepada cecair. Okey, iaitu tanpa melibatkan perubahan suhu. Okey, semasa pendidihan pula sama juga, iaitu penyerapan haba pendam. Okey, iaitu menyebabkan perubahan daripada cecair kepada gas juga dan juga tanpa melibatkan perubahan suhu. Manakala bagi proses kondensasi wap air, so dalam proses ni ialah haba diserap. Okey, haba diserap. Apa pada penguapan menyebabkan perubahan fasa. Okey, wap air membebaskan, bukan diserap. So daripada wap air kepada kondensasi ialah proses penukaran daripada gas kepada cecair. So dalam proses ni haba dibebaskan. Okey, haba dibebaskan. Okey, walaupun haba dibebaskan tapi dia juga berlaku pada suhu yang tetap. Alright. Penyerapan haba pendam semasa peluburan dan penyejatan ni digunakan untuk memberi kesan penyejukan. Okey, so maksudnya kamu serapkan haba itu semasa peluburan dan penyejatan. Dan efek dia ialah dia akan memberi kesan penyejuk. Maksudnya sekitar tu suhu dia akan menjadi lebih rendah. Iaitu dinamakan sebagai kesan penyejuk. Alright. Haba pendam yang dibebaskan pula digunakan untuk tujuan pemanasan. Okey. Sekitar. Alright. So dekat bawah ni menunjukkan empat proses perubahan keadaan G-SIM yang melibatkan haba pendam tentu. Iaitu pertama ialah peleburan. Alright. Penyujukanlah prosesnya, contohnya penyujukan minuman dan makanan oleh ketulan ais. Okey. So haba daripada makanan tu diserap oleh ais. Okey. So dekat sini ialah ais dia bertukar menjadi air. So haba diserap. Okey, menyebabkan makanan dan minuman menjadi lebih sejuk. Proses penyejatan. Penyejukan badan pada hari yang panas. Okey, penyejatan. Okey, penyejatan ialah proses daripada cecair menjadi
gas. Okey, so cecair menjadi gas, haba diserap. So bila haba diserap, haba daripada badan pun diserap menyebabkan badan menjadi lebih sejuk. So benda ini juga dipakai dalam sistem penyejukan dalam sejuk dan juga digunakan dalam sistem penyejukan pendingin hawa. Bagi proses pendidihan, iaitu daripada cecair menjadi gas, okey, haba diserap, digunakan konsep ni digunakan dalam proses penyejukan oleh nitrogen cecair. Okey, di mana apa berlaku ialah bila haba diserap menyebabkan keadaan cecair di dalam sekitar suhu di sekitar itu menjadi lebih sejuk. Okey, kawasan di sekitar. Okey, proses kondensasi iaitu proses pengukusan makanan dan pemanasan. Contoh yang lain ni ialah pemanasan espresso. Ini yang menggunakan konsep kondensasi. Okey, yang ni ialah proses kondensasi haba dibebaskan. Okey, kondensasi haba dibebaskan, so makanan jadi panaslah. Alright, kita tengok sikit. Aplikasi haba dalam tentu dalam kehidupan seharian. Okey, yang ni kita tengok bagi kes sistem penyejukan dalam peti sejuk. Okey, di mana sistem peti sejuk ini dia menggunakan kesan penyejukan. Okey, daripada proses penyejatan cecair. Iaitu penyejatan cecair iaitu daripada cecair bertukar menjadi gas. Okey, so dalam proses ini apa berlaku ialah haba. Okey, so cikgu masuk dekat sini ya. Okey, so haba diserap. Okey, so bila haba diserap daripada sekeliling menyebabkan kawasan tersebut menjadi sejuk. Itu yang dipanggil sebagai kesan penyejukan. Alright, semasa peredaran ejen penyejuk ataupun dekat sini ni ialah cecair. Cecair yang dalam untuk penyejukan lah. Okey, dalam peti sejuk, so dia ada gas, kita panggil gas lah. So biasanya dia dalam keadaan cecair. Alright, so yang itu kita panggil sebagai ejen penyejuk sebab dia boleh berubah keadaan daripada daripada cecair menjadi gas bergantung pada keadaan. Dalam sistem penyejukan, so haba diserap daripada bahagian dalam. Okey, so bahagian dalam ni contohnya kamu letak benda yang panas. Okey, benda panas apa berlaku ialah haba dekat kawasan ni akan diserap masuk. Alright, kemudian haba dibebaskan ke persekitaran di bahagian belakang peti sejuk. So, kamu perhatikan bahagian belakang peti sejuk adalah lebih panas. Alright, so untuk peti sejuk lebih baru ni, haba ni dia keluar mengikut bahagian tepi. Okey, dia keluar ke bahagian tepi. Sebab tu kamu pegang bahagian belakang dia lebih sejuk sikit. Bahagian tepi kamu rasa lebih panas sebab haba dibebaskan melalui bahagian tepi lah. Tapi konsepnya sama sahaja. Okey, so prosesnya macam mana? Kita perhatikan daripada poin 1 hingga poin 5. Okey, poin pertama, dia ada pemampat. Pemampat ni ialah kompresor. So kompresor ni memampatkan ejen penyejuk. So dalam kes ni ialah ejen penyejuk ni pada ketika ini dia dah berada dalam keadaan gas. Okey. So gas ni maksudnya haba pada ketika ni lah. Haba dalam peti sejuk tu haba telah diserap. So menyebabkan cecair dalam tu bertukar menjadi gas. Okey. Pemampat pemampat ni dia nak kompres untuk menambah tekanan dan juga suhu dia. Kemudian apa berlaku ialah dia akan alirkan kepada kondenser. Alright, kondenser ni ialah sirip-sirip. Okay, so bahagian kondenser ni kamu tengok dalam besarnya dalam bentuk macam ni lah. Ada bentuk macam tu bahagian belakang. So bahagian sejuk sekarang dah tertutup, kamu tak nampak lah. Okay, so dalam kondenser ni iaitu ejen penyejuk, gas pada ketika tu gas akan membebaskan haba. So apa berlaku ialah bila dia membebaskan haba, berlakunya proses kondensasi. Iaitu ketika ini pada dalam kondenser ni gas dia akan bertukar menjadi cecair. Alright, so cecair akan naik ke atas kepada injap pengembang. So injap pengembang ni dia mengawal pengaliran cecair. Banyak mana cecair nak masuk dan banyak mana cecair yang kita nak, bergantung kepada suhu sejuk yang kita nak macam mana. So kalau nak lebih sejuk dalam ni, so dia akan buka dengan lebih besar. So lebih banyak cecair yang akan masuk. Alright, so bila dia masuk dekat sini, apa berlaku ialah cecair tersebut dia akan menyerap haba. Okay, so dalam penyejat, ejen penyejuk iaitu cecair ini dia akan menyejat dan menyerap haba pendam daripada udara di dalam peti sejuk. So apa berlaku ialah dia akan menukarkan daripada cecair kepada berlaku penyejatan lah, iaitu daripada cecair dia akan bertukar kepada gas. Okey, pada ketika penyejat iaitu haba daripada dalam peti sejuk diserap.
Okey, so menyebabkan cecair ejen penyejuk tadi dia bertukar menjadi gas. So kemudian dia akan alirkan semula ke bahagian kompresor, iaitu bahagian pemampat. So benda tu akan berulang lah. Pemampat akan kompres menjadi menambahkan tekanan supaya mengalir dalam keadaan tertentu. So sampai ke kondenser, kondenser akan bebaskan dan buang. So proses ni akan berulang sampailah dalam ni mencapai suhu optimum yang kamu dah set. Alright. Okay, apa lagi ya? Contohnya macam perpuluhan lah, perpuluhan dan sebagainya. Alright, so kita tengok sikit contoh bagaimana nak menyelesaikan masalah melibatkan haba pendam. Okay, contoh pertama. So bagi dekat sini ialah dia melakukan proses peleburan ais. Okay, ais dipanaskan, dileburkan, iaitu daripada ais nak tukar kepada air. So bahagian bawah ni, bahagian bawah ni kamu nampak dia alirkan ke sinki. Maksudnya dia nak cari berapakah berat ais asal ni. So bila dah cair nanti tinggal berapa. Alright. Okay. Ais melebur. So pemanas yang digunakan kuasanya ialah 480 watt. Digunakan untuk meleburkan ais. So dalam masa 120 saat, apa berlaku ialah bacaan neraca elektronik telah pun berkurangan. Apa maksudnya ialah dalam masa 120 saat, ais telah bertukar menjadi air. Okey, di mana air ni dia alih keluar lah. Okey, so kita beranggapan dia keluar terus lah. Tidak ada yang bertakung kat dalam ni. Okey, kita beranggapan dia keluar terus. Di mana dekat sini bacaan neraca elektronik telah berkurangan. Okey, so yang berkurangan ni merujukkan apa? Iaitu merujuk kepada bahagian ais yang telah bertukar menjadi air. So soalan pertama, berapakah jisim air yang melebur? So jisim ais yang melebur. So jisim ais yang melebur kita boleh ambil kepada 0.172. Okey, dengan andaian dekat sini dikata ais ni dileburkan oleh pemanas rendam sahaja, maksudnya tidak daripada haba luar lah anggapan kita. Okey, dan satu lagi ialah semua air ni mengalir keluar. Okey, semua air ni tak ada yang bertakung, dia keluar terus. Itu anggapan. Okey, so bila kita anggap itu barulah kita ambil bahawa jisim ais yang melebur tu ais yang melebur iaitu air lah. Iaitu bersamaan dengan pengurangan bacaan neraca itu sebanyak 0.172. Alright, B, hitungkan haba pendam tentu pelakuran. Alright, so dekat sini kamu akan pakai rumus Q sama dengan ML. Okay, so disebabkan dia adalah haba pendam tentu pelakuran. Okay, so dia adalah LF. Kamu tak tulis pun tak apalah. Q sama dengan ML pun sudah memadai. Okay, so tenaga yang dibekalkan ialah daripada pemanas rendam. So untuk pengiraannya kita akan guna Q sama dengan PT. So kamu letak PT dekat situ sama dengan ML. F. Okey, haba pendam tentu pelakuran. Apa yang kamu nak cari ialah kita nak cari nilai LF. Okey, gantikan nilai P, powernya ialah 480 watt. Terhadapkan dengan masa pemanasan. Okey, masa pemanasan sekitar 120 saat. Iaitu pada ketika itu jisim yang telah berkurangan ialah sebanyak 0.172 kg. Dan berapakah nilai muatan haba tentu? Sorry. Berapakah nilai haba pendam tentu pelakuran? Okay, so gantikan dalam matematik. So kamu akan dapati bahawa nilainya ialah 3.35 darab 10 kuasa 5 joule per kilogram. Alright. Okay, settle yang itu. Okay, yang ini ya, yang kamu kena ingat ialah gantian bagi Q. Macam mana kalau nak cari Q, jika Q tidak ditulis, haba yang dibekalkan ataupun haba yang terbebas. So dalam kes ini ialah haba yang dibekalkan. So nak mencari haba yang dibekalkan, kita mesti gunakan rumus Q sama dengan P darab dengan T, iaitu power daripada pemanasan rendam dan juga masa pemanasan. Baik, kita teruskan kepada soalan yang kedua seterusnya. Berapakah kuantiti haba yang dibekalkan oleh pemanas rendam pemanas air elektrik kepada 0.75 kg air, iaitu pada suhu 30 darjah bertukar mengubah air menjadi steam pada 100 darjah Celsius. Okey, nyatakan. Okey, apa yang dia nak cari ialah dia nak cari jumlah Q. Q total lah, jumlah Q keseluruhan. So apa yang kamu kena perhatikan dekat sini ialah dia ada dua. Okey, yang pertama ialah air. Dia nak cari air. Okey, pada ketika suhu 30 bertukar menjadi air pada suhu 100 darjah Celsius. Okey, so yang ini ialah muatan haba tentu.
muatan haba tentu. Okey, sebab dia air kepada air. Kemudian dia kata dia nak tengok perubahan air daripada 30 darjah menjadi air ais pula dah. Bertukar menjadi gas. Okey, steam lah. Steam ialah gas lah. Okey, so yang ni ialah steam. Pada suhu 100 darjah Celsius juga. So dekat sini, yang ini melibatkan haba pendam tentu. Alright, so ini cikgu namakan dia sebagai Q1, yang ini cikgu namakan dia sebagai Q2. So jumlah haba yang diguna pakai, okay, haba yang dibebaskan, haba yang perlu dibekalkan lah, ialah kita perlu cari Q1 tambahkan dengan Q2. Alright. So Q1 ialah muatan haba tentu. So muatan haba tentu Q sama dengan MC delta theta tambah dengan haba pendam tentu Q sama dengan ML. Okey, so air kepada steam ialah haba pendam tentu penguapan, L saja tak apalah. Kalau kamu nak pakai tak pening-pening pun, bubuk L saja pun sudah memadai. Okey, GC yang dipakai. Okey, so GC air ialah 0.75. Muatan haba tentu bagi air ialah, kita ambil dekat soalan, 4.2. Dekat sini telah diberikan 4.2 dalam 10 kuasa 3. So, kamu tulis sahaja. 4.2 darab 10 kuasa 3 dan perubahan delta-delta ialah perubahan suhu. So, suhu akhir ialah 100, suhu awal ialah 30. Okey, tambahkan dengan jisim air yang bertukar. Dia nak cari keseluruhan, so 0.75 juga jisim air kilogram. Kalau dia bagi dalam gram, sila tukar kepada kilogram. Dan L, nilai muatan haba tentu penguapan LV, bukan LF, LV ya, 2.26 darab 10 kuasa 6. 2.26 darab 10 kuasa 6. Okey, gantikan gunakan kalkulator anda, pengiraan dan jawapan akhir kita akan dapat. Cikgu ambil terus jawapan lah. Okey, so 1.92 darab 10 kuasa 6 dan tenaga ialah joule. Alright. So gantian dia macam inilah. Okay, Q sama dengan MC delta theta, kamu masih ingat lagi? Iaitu haba daripada muatan haba tentu, dan sebelah kanan ialah haba pendam tentu pelakuran. Okey, kenapa ini ialah muatan haba tentu? Sebab dia melibatkan perubahan suhu tanpa melibat perubahan keadaan jirim. Okey, dekat sini pula ialah haba pendam tentu. Kenapa haba pendam tentu? Sebab ia dia melibatkan perubahan keadaan jirim air kepada steam. Yang ini tanpa perubahan suhu pula. Okey, yang ini tanpa perubahan jirim, tetapi yang berubahnya ialah dia punya suhu. So beza dekat situ lah. So kuantiti haba ini kamu kena libatkan muatan haba tentu dan haba pendam tentu. Okey, yang itu sahaja. So untuk latihan, cikgu akan bagi dalam WhatsApp dan juga Telegram. Assalamualaikum.